Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 8 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 246 kes, iaitu bersamaan dengan 0.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes-kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 239, iaitu kes nombor 12,156, ialah seorang lelaki warga negara berusia 66 tahun, mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan dislipidemia. Beliau meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Yang kedua ialah kes kematian 240, iaitu kes nombor 14,415. Seorang perempuan warga negara berusia 73 tahun, mempunyai penyakit kronik paru-paru dan beliau meninggal di Hospital Tawau. Yang ketiga ialah kes kematian 241, iaitu kes nombor 15,287. Seorang wanita warga negara berusia 35 tahun, tetapi beliau mempunyai penyakit darah tinggi, asma, dislipidemia dan stroke. Beliau meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes kematian 242, iaitu kes nombor 29,183, iaitu seorang lelaki warga negara berusia 67 tahun. Beliau mempunyai penyakit jantung dan penyakit gout dan meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes kematian 243, iaitu kes nombor 29,184, iaitu seorang wanita berumur 73 tahun meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes kematian 244, iaitu kes nombor 29,185, seorang lelaki bukan warga negara berusia 70 tahun, mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan darah tinggi. Dia meninggal di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Kes kematian 245, iaitu kes nombor 29,186, seorang lelaki bukan warga negara berusia 56 tahun, mempunyai penyakit paru-paru obstruktif. Beliau meninggal di Hospital Duchess of Kent. Kes terakhir ialah kes kematian 246, iaitu kes nombor 28,252, seorang perempuan warga negara berusia 61 tahun, mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan darah tinggi dan beliau meninggal di Hospital Sungai Buloh. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, antarabangsa, ekonomi, sukan dan gaya hidup semuanya lengkap dalam Buletin TV3. Dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.